suruh jaya tanah persekutuan memasuki premis menara Kuala Lumpur pada awal pagi Rabu dibuat selepas syarikat pengendali lama enggan mengosongkan premis walaupun konsesi mereka telah tamat. Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil berkata syarikat baru sepatutnya mula mengambil alih operasi mulai 1 April 2025. Namun berikutan keengganan syarikat lama mengundurkan diri, tindakan undang-undang terpaksa diambil. Menerusi sidang media pada Kamis, beliau menambah Tindakan itu bertujuan memudahkan proses pengambil alihan oleh syarikat konsesi baru iaitu LHH Service Masters Sri Berhad serta memastikan fasiliti berada pada tahap yang terbaik. Fahmi turut memaklumkan hasil pemeriksaan oleh pegawai Kementerian Komunikasi mendapati keadaan Menara Kuala Lumpur tidak lagi sesuai dan selamat untuk pengunjung. Katanya banyak pekakas di dapur dan kawasan menara berputar yang dulunya adalah restoran. Tidak dalam keadaan baik. Malah ada railing di dek pemahati yang sudah diturunkan dan keadaan itu sangat membimbangkan. Mengulas mengenai nasib pekerja syarikat lama, kami berkata kesemua 205 orang pekerja syarikat konsesi lama iaitu Menara Kuala Lumpur Sinar Berhad MKLSP telah ditamatkan perkhidmatan pada 31 Mac lalu. Bagaimanapun katanya syarikat baru bersetuju untuk menyerap semula seramai 193 orang pekerja dengan syarat gaji dan faedah tidak kurang daripada apa yang diterima sebelum ini. Difahamkan ramai daripada mereka telah berkhidmat 17 sehingga 20 tahun dan mereka arif dengan operasi dan pengetahuan mengenai bangunan tersebut. Fahmi turut menjelaskan kementeriannya telah dimaklumkan mengenai penyerapan itu dan berharap proses berkenaan berjalan dengan lancar kami turut menegaskan pemilikan Menara Kuala Lumpur kekal di bawah kerajaan Malaysia dan kini ia diletakkan di bawah seriaan Kementerian Komunikasi sepenuhnya. Kementerian Komunikasi dalam kenyataannya pada Rabu memaklumkan Menara Kuala Lumpur akan ditutup buat sementara waktu bermula hari Rabu bagi memberi ruang kepada pengurusan baru melakukan kerja-kerja penyelenggaraan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Achahau banakam. Saudara sekarang saya berada di hadapan Menara Kuala Lumpur yang menjadi satu ikonik bangunan ikonik negara kita. Jadi baru-baru ini berlakunya majlis pembukaan kapsul wawasan 2020 dan selepas dua hari majlis itu sekarang bangunan ini telah pun disita. Dan ditutup dan sebagainya tidak boleh Uh, sesiapa untuk masuk uh, Jadi inilah yang berlaku dalam Kerajaan kita pada hari ini Walaupun masih ada pertikaian Di mahkamah di antara pihak Narakul Lumpur Senia Merahat Dan uh, syarikat LSHSM Tapi hari ini kalau kita tengok uh, Inilah mereka menggunakan Agensi-agensi kerajaan untuk Melakukan intimidasi undang-undang Jadi uh, kalau kita tengok Barangan-barangan yang Dimiliki oleh Narakul Lumpur Senia Merahat yang hak milik tarikat mereka sendiri masih berada di atas uh, lebih kurang anggarannya 40 juta ringgit 40 juta ringgit yang mana mereka belum sempat lagi untuk ambil dan saya tadi bila dengar uh, Datuk Hamid tadi dia berbual dengan Pertuan Kementerian dia kata kalau mereka nak ambil barang-barang mereka -barang kat atas ni dia kena tulis surat mendapatkan kebenaran daripada pihak Kementerian Ha, jadi inilah yang berlaku saudara Fahmi Fazil kalau kita tengok sepanjang kerajaan yang pernah mentadbir Malaysia belum pernah lagi menara Kuala Lumpur disita tapi hari ini dalam kerajaan Madani ini dia kita tengok ha, ini dipanggil sebagai kerajaan Madani di mana 245, 425 tu duk suku Kita tengok gomel tu okay. Kita tengok gomel tu Saya faham kau rasa tapi kita tengok komen. yang tu Haa so, so, Sekarang kita buat perasaan tu Tapi apa yang akan buat hari ni eh? Dia akan lock tu, yang naik atas tu Jadi kita akan lock belakang Kita akan lock kat depan lah Haa, jika nak ambil barang aku tak boleh kena biar je lah Oh so, kemudian? kemudian, kemudian So walaupun ada perintah mahkamah pun <coughs> uh, You akan teruskan juga Teruskan juga Hari tu tulis tujuh hari daripada hari Kamis tu Semua so, hari. dia dah habis Apa dia? Tujuh hari dah habis, habis Oh so, so, Dia tujuh hari tu Sabtu Ahad pun kira sekali lah ya. okay. so, um, Lepas tu kena tunggu sampai Apa-apa um, kau main kau lock right? kan ah, okay, so lock ah saya saya monitor dia juga lock depan ni kan Tak, so ah apa yang kenderaan atok satu peluang lalu saya lukuh. nak tanya sekarang ni dia buka yang sokong syarikat lain ke ni takkan masuklah memang, tak masuk? Me memang tak ah hanya dia buka ada orang akan masuk dulu okey kita dah kita over dulu okey tak Haa betul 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 Eh ini jangan masuk lah Tadi saya dah cakap lah Polis Alicis ah? Haa tu alicis Haa bukan alicis lagi Alicis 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 jangan masuk Mana okay. ah, itu alicis? Haa tu alicis dia baru masuk kereta Dia okay. baru masuk Yang tu tadi... ya, do... new syarikat? itu dah yes. perserikat tu tu syarikat baru tu ah ha, yang Cina tadi baru seorang masuk gua tu tadi oh, saya cakap tadi buat ah. tadi ha? ini ini Yang belakang, yang belakang Cina tu. Cina. Yes. Sebab tadi dia kata kerajaan saja, Kekom saja yang boleh masuk. Tapi main dinner kan untuk channel aku tu. Ayolah nanti saya tak boleh. Mhm. Awak pergi mana? Dalam ke ataupun menarik ke? Menarik ke Tanah Bahat. Oh, awak tak terima offer eh? Tak dapat. Tak dapat apa kita offer. Saya tahu. Nama salah semua, tanah itu semua pelasan kecil. Baik saja. Eh dan yang terakhir saya ingin menyentuh mengenai uh, tindakan pesuruhjaya tanah persekutuan uh, memasuki premis Menara Kuala Lumpur pada tengah malam tadi jam 12.30 pagi. Eh uh, peserta notis awam mengenai penutupan sementara Menara Kuala Lumpur. Penting kita sebut dan kita ingatkan bahawa Menara Kuala Lumpur adalah sepenuhnya hak milik Kerajaan Malaysia yang di uh, diurus ataupun diteliti operasinya oleh Kementerian Komunikasi yang berbeza sejak 1 April syarikat lama telah tamat konsesi pada 31 Mac dan syarikat baru sepatutnya bermula operasi pada 1 hari bulan April dan atas sebab-sebab yang uh, ada yang disebut dalam media ada yang tidak uh, tapi syarikat yang lama enggan keluar dan uh, pesuruh jaya tanah persekutuan telah meneliti isu ini dan berlandaskan undang-undang sedia ada termasuk seksyen 425 kanun tanah negara maka telah ada asas dan kita telah melalui prosesnya untuk pihak Pesuruh Jaya Tanah Persekutuan masuk ke premis tersebut untuk memudahkan pemegang konsesi ataupun syarikat baru untuk masuk kelak. Kita dapati ada beberapa perkara yang perlu dilaksanakan segera setelah syarikat lama melakukan pemindahan keluar sama ada aset-aset ataupun perkara-perkara perkakas dan sebagainya maka beberapa perkara perlu dilakukan oleh syarikat baru untuk memastikan keselamatan dan keselesaan pengunjung Menara Kuala Lumpur terjaga jadi ini yang telah dilakukan kita jangka berdasarkan maklum balas daripada syarikat baru nanti tentang tempoh yang diperlukan untuk menambah baik dan menyelenggara premis Menara Kuala Lumpur setelah kita tahu tempoh tersebut kita akan umumkan uh, tarikh pembukaan bagi Menara Kuala Lumpur kelak. Uh, jadi saya buka untuk apa-apa soalan rakan-rakan media. Ya, uh, apakah nasib bagi para pekerja yang uh, bekerja di Menara Kuala Lumpur ya. Berdasarkan uh, maklumat yang kemudian komunikasi terima uh, semua 205 pekerja Menara Kuala Lumpur senior berhad MKLSB iaitu syarikat lama telah ditamatkan perkhidmatan mereka berkuat kuasa uh, 31 uh, March 2025. Ini berpadukan notis penambatan perkhidmatan yang telah mereka keluarkan pada 18 Disember yang lalu kepada semua uh, staf tersebut Kementerian Komunikasi telah meminta supaya syarikat baru uh, mengambil semua pekerja uh, ini untuk bekerja uh, kerana ramai di kalangan pekerja ini telah 17 tahun, 20 tahun berkhidmat dengan Menara Kuala Lumpur mereka tahu selok-belok bangunan dan telah lama uh, bekerja di situ Uh, maka syarikat baru telah menawarkan uh, dengan syarat no less favorable kalau gaji mereka tahap itu dengan syarikat yang lama tidak boleh kurang daripada apa yang mereka terima daripada syarikat lama uh, dan ini telah diuruskan oleh syarikat baru kementerian telah dimaklumkan bahawa 193 uh, pekerja MKLSB telah diserap ke dalam Uh, syarikat baru LSH uh, 100 193 193 orang yang telah diterima jadi uh, 205 orang staf ini telah ditamatkan perkhidmatan mereka pada satu syawal pada raya pertama tapi syarikat baru telah segera mengambil mereka untuk bekerja. Sepatutnya uh, kontrak antara KL Tower hmm. menerusi Kementerian Komunikasi hmm dan pembida baru diteliti dulu sebelum dibuat keputusan. Sayalah dulu sebelum tahun 2011 hmm. dengan rakan-rakan saya di Kementerian Komunikasi memutuskan bahawa setelah meneliti perjanjian lama dan kepentingan pihak-pihak untuk berurus dengan komunikasi diserahkan kepada pihak-pihak yang tertera sebagai pengendali sekarang. Hmm. Tapi kuasa sudah berubah dan cara kaedah pun sudah diubah kontroversi ini sekarang muncul sebagai sesuatu yang ada udang di sebalik batunya ini jawablah sendiri